Okay, nombor satu, ta, ta. Sekali lagi, ta, ta. Nombor dua, ta, sa. Ta, sa. Ta, sa. Ah, sa tu tak ada bunyi kan? Ah, so sekali lagi, ta, sa. Ta, sa. Ah, tepat, baru betul. Nombor tiga, titita. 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 Bagus, tepat bunyi dia. Baik, nombor empat. Titisa. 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 Tepat bunyi dia. Bagus. Akhir sekali. Sa, sa. Sa, sa. Tak payah sebut, sayang. Sa, sa. Wow, tepat, tepat. Bagus. Tepuk untuk diri sendiri. Okay, kelas. Kamu dah ready untuk tepuk corak irama? Okey, kelas nombor satu. Nombor satu cikgu sebut. Dengar elok-elok. Ta, ta. Bagus. Nombor dua. Ta, sa. Sekali lagi. Ta, sa. Bagus. Titi, ta. Titi, ta. Titi, ta. Yes. Next. Titi, sa. Titi, sa. Yes. Pandai. Next. Titi, sa. Ta, sa. Ta, sa. Sa, sa. Ha. Sa, sa. Ada bunyi ke? Kenapa tak ada bunyi? Direhat. Berapa kali rehat? Dua. Tu yang cikgu sebut. Sa, sa. Sa, sa. Buka, buka. Sa, sa. Yes. Titi, sa. Titi, sa. Sa, sa. Ah, tengok. Ah, terperangkap sekali lagi. Sekali lagi. Elok. Okey, jom kita buat sama-sama. Ready? Ta, ta. Ready kelas? Ta, ta. Titi, ta. Titi, sa. Titi, sa. Sa, sa. Sa, sa. Okey, tak apa. Tak apa, salah tak apa. Kita buat sampai betul. Okey, cikgu nak dengar ta saja. Ta, kita buat apa? Yes, siapa bagi jawapan tu? Bagus, tepuk sekali. Sekali, tepuk sekali. Ta, ta. Okey, kalau titi? Dua dengan? Cepat, bagus. Titi? Titi? Bagus. Cikgu sebut sa, awak buat apa? Ya, kita buka tangan menunjukkan ia adalah masa rehat. Tak ada bu, tapi kita ada kiraan. Kita ada kiraan. Okey, tepuk untuk diri sendiri semua. Okey. Cikgu nak kamu periksa, tandakan jawapan anda sendiri. Okey, ready? Nombor satu. Ta, ta. Betul ke tidak? Tanda, tanda hari ini kamu jadi cikgu. Tanda. Tanda right. Yes. Nombor dua. Yes, ta, sa. Betul? Okay, tanda. Dah, tanda. Siapa ni? Wow, okay, kemas kerja dia. Okay, nombor tiga. Kalau ti tu mestilah cepat. Titi? Titi ta. Betul. Tanda. Wow. Betul you. Nombor empat. Titi sa. Betul. Mana ni? Wah. Semua betul you. Okay. Nombor lima. Sa. Sa. Semua betul? Mana cikgu nak tengok semua betul tu? Tengok semua betul? Mana? Wow, semua betul. 5 bintang. Okey, buat 5 bintang awak sendiri. Mana-manalah. Mana-mana. 5 bintang. Okey, 5 bintang. Ada? Okey, very good. Dari mula, cikgu akan bantu kamu sebut corak irama dan kamu tepuk selepas itu. Okey, are you ready class? Okey, nombor 1. Ta, ta. Ta, ta. Nombor 2. Ta, sa. Sa. Kita buat sampai dapat betul. Sa tu apa?
sa, tepuk rehat. Ta sa, tepuk rehat. Yes. Mana kakak? Meja tak boleh dekat sangat ya. Okey, nombor 3. Titi. Apa? Titisa. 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 Yes, pandai. Nombor 4. Titita. Titita. Betul tak? Nombor 4. Ah, sekali lagi. Titita. Titita. Wah, pandai. Nombor 5 yang paling susah sekali. Susah ke? Tak pun. Sa, sa. Sa, sa. Eh, kenapa kamu senyap, ha? Kenapa, cik? Kenapa? Ya, sa tu melambangkan rehat. Patutlah kamu senyap. Sekali lagi. Sa, sa. Sa, sa. Okey, bagus semua. Tepuk untuk diri sendiri. Baik. Cikgu nak awak right macam cikgu. Nombor 1, betul. Right. Wow, nombor 2, right. Betul. Betul. Right, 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 right. Hari ni kamu jadi cikgu. Ha. Tak apa, right je. Lepas tu letak 5 bintang. Ha, lepas tu letak 5 bintang. Siapa dah right? Wah, besarnya right-nya. Ha, 5 bintang you. Semua betul, 5 bintang. Mana 5 bintang? Tak apa, buat-buat je. Suka hati awak lah nak buat bintang ke? Jangan buat binatang sudah. Ah, cikgu nak kamu buat bintang. Dah semua? Ya. Okay. Class, thank you. Thank you. Okay, lepas ni ada masa apa? Okay, matematik ya. Okay. 5 bintang. Dah dapat 5 bintang semua? Ya. Okay. Cikgu nak mula dengan nombor 1. Apa jawapan nombor 1? Berapa kali? Jauh ke dekat? Jauh. Okey, ta, ta. Ta, ta. Tak payah sebut tepuk je. Cikgu sebut, kamu ta? Tepuk. Ta, ta. Ta, ta. Ta, ta. Ta, ta. Nama ni? Berapa bintang? 5 bintang. Wah, very good. Tengok. Ah, betul semua. 5/5. Okey, very good. Okey, kita nak mula daripada nombor 1. Baik, cikgu sebut dulu corak irama awak tepuk. Letak pensel. Baik, ready? Ta, ta. Tak payah sebut ya, awak tepuk je. Sekali lagi, nombor 1, ta, ta. Nombor 2, ta, sa. Ta, sa. Kita buat sampai dapat. Ta, sa. Tepuk, rehat. Yes. Nombor 3, titita. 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 Tepuk kan? Tak payahlah kamu buka tangan. Titita. Yes. Nombor 4. Titisa. Titisa. Yes. Kenapa kita buka tangan? Sa. Ha. Sa itu adalah re? Rehat. Very good. Akhir sekali. Sa, sa. Sa, sa. Kenapa tak bunyi? Berapa kali? Yes, semua dapat? Dapat. Okay, semua tolong buat right semua nombor 1 sampai nombor 5. Betul tak semua? Right. Cikgu bagi kamu jadi cikgu hari ni. Awak boleh right nombor 1? Betul? Ta, ta. Betul? Okay, right. Right, tanda. Ya, yeah, tanda macam cikgu. Ha, tanda. Yes, nombor 2. Ya. Yeah. Okey, okey, okey. Duduk, duduk. Duduk, duduk. Okey, baik. Nombor 2. Ha, dah tanda semua. Okey. Dah tanda, betul? Semua betul? Betul. Berapa betul semua? 5. Okey, tulis 5. 5 betul. 5/5. Tulis. Pandai tak tulis? 5.5 ke? Boleh? 5 titik ke? 5, 5 star ke? Mulailah. Are you ready? Yeah. Okey, cikgu sebut corak irama awak tepuk ya. Macam tadi. Okey, ready class? Okey, cikgu akan sebut 2 2 2 2. Okey, ready class? Ta ta. Ta ta. Titita. Titita. Okey, yang ketiga, ta sa. Sa tu apa? Ya. Ta sa. Ya, tepuk dan bu? Buka?
tangan untuk? Untuk? Rehat. Sekali lagi. Tasa. Tasa. Tepuk. Buka. Tasa. Tepuk. Buka. Yes. Titi. Ta. Tasa. Titi. Titi. Betul ke tu? Titi. Titi. Berapa kali tu tepuk? Berapa kali tepuk? Empat kali. Lambat ke cepat? Lambat ke cepat? Cepat. Cepat. Okey, sekali lagi. Ta-ta. Ti-ti-ta. Ta-sa. Ta-sa. Okey, yang keempat. Sa-sa. Ya ke? Sa-sa. Yes. Kenapa kamu tak bunyi, ya? Kenapa? Sebab? Senyap tu berapa kali? Sebab cikgu sebut sa, sa dua kali. Satu senyap kan? Tak ada bunyi, jadi kamu pun tak adalah tepuk. Bagus, pandai. Okey, tepuk untuk diri sendiri semua. Pandai. Okey, good. Are you ready? Okey, ta, ta. Titi, sa. Sa tu apa? Rehatkan sekali lagi. Titi, sa. Nombor tiga, ta-sa. Nombor empat, ti-ti-ta. Nombor lima, sa-sa. Okey, bagus. Kita cuba tengok berapa dapat. Semua betul. Okey, tepuk untuk diri sendiri semua. Okey, dapat corak Ira? Corak Ira? Ira? Ma. Sebut corak. Corak. Irama. Irama. Okey, pak.